Ya, let's go, 4 kill, Mesa Mega. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Ah! Bởi vì phẩm ra thế gì anh em đứa. Babi betul. Double kill. Revenge. Mana bongok botak lagi pula. Tak kena babi. Aku tembak tu. Makan. Kena guess. Let's go! Yang buat aku sudah.
Ah, que la comida aquí, Lu. Da, bro, y hay, hay. Gila ya. Ini babi nampak turun. Babi belakang tu fuh tu hit je. Babi je budak ni, milih. Mana bodoh? Team victorious. Gila, pedih gila, Misar. Wah, sedap lah, try Misar.